TV KPM. Ha, ah, terima kasih. Oh, ada orang tolong bukakan. Eh, assalamualaikum. Salam sejahtera. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama-sama dengan saya Hafizir Roslan bersama dengan anda sekarang ini. Okey. Ha, hari ini saya rasa seronok sangat, -sangat sebab ah, berada di set yang cukup mewah pada hari ini. Mana cikgu dia? Eh, cikgu. Assalamualaikum, cikgu. Assalamualaikum, tuan. Nak tahu siapa cikgu hari ini? Ha -ha. Jom saksikan profil guru pada hari ini. Ya terima kasih kepada semua yang sedang menonton didik TV KPM dalam slot uh... Uh, sukses SPM 2021 dan anda sedang bertemankan saya Fizi bersama-sama dengan anda selama satu jam pada hari ini kita akan bersama-sama dengan seorang guru kalau tadi haha, saya dah tegur dia dan nampakkan uh, dia punya gerangan. Uh, gerangannya kita bersama-sama dengan Cikgu Muhammad Adib Cik Hasan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Tasik Teping seronoknya hari ini orang Taman Tasik Teping apa-apa cikgu? Baik. Cikgu sihat no? Sihat. Daripada Teping datang ke sini macam mana cikgu? Okey, jalan lancar. Alhamdulillah. Selamat semua. Selamat semua. Ha yeah. untuk pengetahuan anda, cikgu adik kita ni di antara orang-orang kuat dalam bola sepak di Negeri Perak, cikgu ya. Oi, tidaklah. <laughs> Tiping je. Tiping je. <laughs> Tapi okaylah okay cikgu ya. Okey. apa baiklah hari ni. kita bersama-sama dengan pelajar-pelajar yang akan bersama-sama dengan kita selama satu jam di Sukses SPM 2021. Tapi sebelum tu cikgu, ya. jom cikgu sama-sama kita uh, kekalkan SOP kita. Okay. Di depan saya sekarang ni cikgu ada gel pembasmi kuman. Ya. Silakan cikgu. Okay. Aha. Okey, cikgu. Hari ni kita akan bincang dengan topik apa cikgu hari ni cikgu? Pembinaan lestari. Pembinaan lestari cikgu. Ya. Ah. Saya yakin dan juga pasti ramai pelajar-pelajar di luar sana juga memberi uh, di luar sana juga uh, tidak sabar-sabar untuk belajar asas lestari pembinaan lestari pada hari ini cikgu ya. Betul. Baik, kita bersama-sama dengan uh, sekolah pilihan hari ini. Ha. Saya hari ini rasa seronok betul eh? sebab saya bersama-sama dengan kawan-kawan saya dekat sekolah menengah uh, Taman Tasik Taiping Perak. Apa hmm. khabar kawan-kawan? Lambai sikit. Ha, tu dia. Okey, kita nak mulakan dengan Muhammad Idlan Hakimi bin Muhammad Sofian. Sila kenalkan diri, Idlan. Oh, Lan. Silakan, Lan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Idlan Hakimi bin Muhammad Sofian. Hmm, -hmm. Okey, nanti besar nanti dah habis sekolah nak jadi apa? Cita-cita saya untuk menjadi software engineering. Ha, software engineering jurutera uh, software. Yeah. Baik, yang seterusnya kita bersama dengan Ameq Iqbal bin Azman. Mana Ameq? Meh. Mm -hmm. Ya, saya. Ah. Okey. Assalamualaikum, ini. salam sejahtera. Nama saya Ameq Iqbal bin Azman. Hmm. Meh, nanti uh, besar nanti nak jadi apa Ameq lepas habis sekolah nanti? Apa awak punya cita-cita? cita-cita uh, saya jurutera elektrik. Jurutera elektrik. Oi, semua nak jadi jurutera ni. Yang seterusnya kita bersama dengan Afiq Manafiq. Ha, lambat sikit Fiq. Okey Afiq. Ha, perkenalan diri. Fik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Afiq Akif bin Kamal Rizwan. Hmm. Cita-cita nak jadi apa? Cita-cita saya nak jadi jurutera kapal terbang. Ah, ha, ya, kecita-citaku menjadi orang kaya. <laughs> Baik. Ah, ha, tadi kita ada kita ada Syafiq Aizat. Mana Syafiq Aizat? Ha, ah, kita nak berkenalan dengan Syafiq Aizat ni. Ha, cik? Assalamualaikum. Nama saya Muhammad. Nama saya Muhammad Syafiq Aizat bin Samsni. Mhm. Mm Okey. Ah, ha, Cita-cita saya, saya nak jadi jurutera kapal terbang. No, jurutera kapal terbang cikgu. Hebat-hebat cikgu, punya murid-murid ni. Baik, yang selanjutnya kita bersama dengan Afin Ikmal. Mana Afin? Fin? Oh, Fin. Ya saya. Ha, kenalkan salam diri dan aku. juga cita-cita. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Afiq Kemal bin Abdul Qayyum. Cita-cita saya nak jadi mechanical engineering. Wow, sekali lihat wajah Afiq Afin kita ni seakan-akan penyanyi kumpulan 14. Ha, ha, Baik. Yang seterusnya Muhammad Yasin bin Hamad. Yasin. Oh, Sin. Hai. Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Yasin bin Hamad dan saya kau menjadi seorang juruterbang. Apa dia? Nak jadi apa? Bercita-cita menjadi seorang juruterbang. Ha eloklah seorang juruterbang, seorang jurutera juruterbang. Ha, ha. Baik, ha, hari ini abang Pizi nak tanyalah lah ha, adik-adik abang Pizi ni dekat sekolah menengah Taman Tasik Taiping. A ha, berkenaan dengan topik pada hari ini pembinaan lestari, asas kelestarian, kita nak tanya idelan. Ha, apa pendapat awak tentang ha, mata pelajaran yang akan kita pelajari pada hari ini? Silakan. Mata pelajaran asas kejuruteraan ini uh -huh. uh, dia merangkumi semua bidang kejuruteraan. Baik. Daripada-daripada teori dan teknikal. Subjek ini uh, juga memberikan pendedahan dan penekanan uh -huh. bagaimana manusia untuk membangunkan negara uh -huh. di samping menjaga kelestarian alam sekitar supaya terjamin hingga ke masa hadapan. Tu dia jawapan Tuh, daripada dia. sekolah menengah kebangsaan Taman Tais Teping yang selutnya Ahmad tanya Amir. Amir, apa pendapat uh, awak tentang mata pelajaran asas kelestarian ni? Silakan Amir. Okey. Pada pendapat saya, um, subjek asas kelestarian ialah subjek yang sangat menarik uh -huh. dan dapat memberikan kita ilmu yang sangat berguna, iaitu Baik. kita kita boleh memahami mendalami satu proses atau sistem di sekeliling di sekalian kita dengan lebih mendalam uh -huh. dan terperinci. ...dari segi bagaimana ia berfungsi, bagaimana ia dikenalikan. Dan mm -hmm. subjek ini juga sangat sesuai dengan individu seperti saya... ...yang right. sangat meminati bidang kejutaan mekanikal dan elektrik. Alhamdulillah, itu dia jawapan yang sungguh uh, ampuh... ...daripada murid-murid uh, Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Tasik Taiping, Perak. Okey, yang selanjutnya. Uh, Afiq, komen sikit Fik tentang mata pelajaran kita pada hari ini. Oh, tiba-tiba cakap Taiping. <laughs> silakan Fik, silakan Fik. Okay, bagi saya subjek ni merupakan subjek yang menarik dan subjek ni adalah subjek yang untuk mendidik kita supaya lebih mencintai, mencintai alam sekitar. Subjek ni juga sangat sesuai bagi pelajar macam saya yang minat tentang kelestarian. Baik, terima kasih. Kepada adik-adik abang yang berada di SMK Taman Tasik Tepeng. Cikgu, yeah. hari ini rasanya ramai pelajar-pelajar kita dah tak sabar-sabar yeah. untuk belajar asas kelestarian pembinaan lestari. Betul. Kita akan berehat seketika, cikgu. Okay. Kita akan kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. KPM. Ya, murid-murid masuk kelas. Selamat menonton sukses SPM 2021 Abang Fizi kat sini ditemani oleh uh, Cikgu Idlan kita daripada sekolah uh, Menengah eh Cikgu Idlan, Cikgu Adik. adik. Ha, ah, ya. Idlan mana pula ni? Idlan yang tu. <laughs> Idlan yang <laughs> tu. Okey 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 okay, okay. Daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Tasik Teping Perak. Hari ini kita akan belajar tentang asas kelestarian pembinaan lestari. Baik cikgu, silakan cikgu okay. mulakan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam cikgu. Okey, so kita hari ini kita akan belajar tentang bab lima pembinaan lestari uh -huh. bagi bab tingkatan lima. Bab tingkatan lima hanya tiga bab sahaja. Tiga tak bab banyak. Cikgu, eh? Tiga bab sahaja. So ini bab yang pertama untuk tingkatan lima. Uh -huh. Okey, semua dah kenal nama saya. Tak perlu nak di... Um, Dicakak-cakak lagi lah. Ya. Ya. Okey, seterusnya. Baik, dalam pembinaan Lestari, tadi, dalam topik ini lebih kurang ada enam topik. Baik. Jika. So, jika. saya nak pentingkan hanya dua saja topik dekat sini. Oh, 5.3 dengan 5.4, cikgu. Ya, sebab ini topik yang yang akan berkait. Okey. Uh -huh. Peringkat pra-pembinaan dan satu lagi adalah peringkat pembinaan. Uh -huh. Okey. Seterusnya, dalam peringkat pra-pembinaan, 5.3 pelajar-pelajar perlu pelajar, tahu, sorry, murid-murid perlu tahu ada enam perkara dekat sini, uh -huh. murid mesti boleh memerihal peringkat pra pembinaan, menjelaskan peranan pihak yang terlibat dalam peringkat ini dan seterusnya sampai yang 5.3.6, mentaksi anggaran kos. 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 Tapi uh -huh. saya tak akan sentuh semua. Baik, Cikgu. Okay, saya hanya sentuh beberapa topik yang penting sahaja. Uh -huh. okay, seterusnya, kita tengok. Ha? Okay, kita ulang kaji sikit. Dalam pra pembinaan, Baik, jika. kita ada tujuh tajuk. Orang oh, kata apa, tajuk-tajuk kecil uhum. Perolehan tapak, ukur tanah dan uji tanah uhum. Kemudian kita ada lukisan dan perincian Kita ada penawaran tender Kita ada membuat taksiran Pekerja bahan dan jentera Okey, so ready ya eh? Baik cikgu, sikit. saya dah bersedia cikgu Okey, ini adalah soalan contoh bagi bahagian A. Soalan uh -huh. satu, saya baca dulu. Uh -huh. Rajah tujuh menunjukkan gambar rajah blok tiga peringkat utama proses pembinaan. Uh -huh. Kemudian ada rajah dia, kemudian nyatakan peringkat D. Dia ada jawapan dia A, B, B dan C. C. So, untuk permulaan ni, uh -huh. saya akan ajar, saya akan bagi tahu macam mana kita nak tackle soalan tu. Macam mana cikgu? Ha, uh, dia bukan macam tackle rugby yang bukan bukan cikgu. Bukan, bukan, bukan. bukan, ha? bukan, bukan. Okey. So, untuk soalan satu ni, <laughs> Silap, cikgu. Raja tujuh menunjukkan gambar raja blok tiga peringkat utama proses pembinaan. Mm uh -huh. Okey. Ini dipanggil sebagai arah tujuh soalan ataupun dipanggil sebagai stimulus. Uh -huh. So, ini nak bagi tahu pada murid uh -huh. nak jawab pada tajuk mana. Baik cikgu. Okey kemudian kata tugas dia kata tugas dia adalah nyatakan hmm. nyatakan tak perlu panjang okey just pendek saja jawapannya dia. Dia. nyatakan nyatakan hmm. makan apa pagi tadi nasi lemak hmm. tak perlu nak terang ada lauk sekian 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 oh okey so ada siapa nak jawab soalan ni ha siapa nak jawab angkat tangan okey okay. okay. Ame. Ame. silakan amin okey peringkat a ialah pra pembinaan. mhm peringkat b ialah pembinaan dan peringkat C ialah pasca pembinaan. Okey. Kita tengok jawapan. Okey. Betul. betul. Okey. Kita tengok. Hebat. Ha. Bagus ya. Kotak nombor A ya, ataupun blok yang pertama tu adalah mm -hmm. pra-pembinaan. Baik juga. Blok yang kedua itu adalah pembinaan. Mm -hmm. Dan last kali itu kita panggil sebagai pasca pembinaan. Okey. ah ha. Mesti ada tiga markah maknanya ada tiga jawapan. Mm. Okey. Jangan risau. Jadi, setiap satu jawapan adalah satu markah. Satu juga. markah saja. Baik. Aa, jangan nak buat karangan dekat sini. Tak larat kan? nak baca uhum. nanti. Okey. Seterusnya, kita pergi pada soalan dua. Baik. Nyatakan dua kaedah pengiraan aras dalam kerja ukur aras. Uhum. Dua markah. Ada siapa nak jawab? Ha, Sila angkat tangan. Baik. Ha, siapa ni? Idlan. Idlan. Bagus, Idlan. Baik. Okey. Yang pertama, naik turun. Uhum. Yang kedua, kolimatan kolimatan. Oh, okey. Okay, kita tengok jawapan dia. Okey, betul. Cikgu okay. nak tanya cikgu, kolimatan ya. ni apa cikgu? Kolimatan ni adalah kaedah pengiraan dia. Hmm. Uh, so yang paling popular Baik cikgu. okey, yang paling popular adalah kaedah naik turun. Naik turun ya. Okay, okey, sebab ialah. bila banyak bacaan, hmm. Uh -huh. bila kita banyak bacaan kita guna kaedah naik turun. Bila bacaan tu kurang, uh -huh. maksudnya kita ambil bacaan sangat kurang ni kita panggil kita gunakan kaedah kolimatan. Okey. So, Baik. So, kita buat ulang kaji sedikit. Uh -huh. Okey. So, ini adalah kerata rentas bagi uh, satu pem, uh, kita panggil kerja ukur aras. Mhm. Uh -huh. Okey, yang tiga warna warna pink ni, uh -huh. okey, ini kita panggil sebagai alat aras. Yang kalau kat tepi jalan orang duk teropong tu. Oh, ni ke cikgu? Ah, ha, yang inilah. Kita nak uh -huh. buat kita ukur aras ni nak menentukan uh -huh. aras permukaan bumi. Oh, okey. You... Yang garis panjang-panjang ni adalah kedudukan staff kita panggil staff dia macam pembaris. Okey. Sekarang ni kalau kamu lihat semua murid-murid semua, okey, ada tiga na gambar rajah alat aras. Sebenarnya kita hanya guna satu, satu sahaja. Okey. So, bila kita dapat soalan macam ni, uh -huh. kita kena buat label. Okey, kita nak label apa? Label pandangan belakang, uh -huh. pandangan hadapan dan dipandang pandangan antara. Antara je. Okey, macam mana nak tengok? mudah saja. Okey. Kita anggapkan ini mata kamu. Uh -huh. Okey. Kepala kamu, di bahagian belakang kepala kita panggil sebagai pandangan belakang. Belakang. Simple saja. Baik cikgu. Okey. Arah ataupun bacaan yang paling last kalau kamu nampak uh -huh. semua ada garisan putus-putus, last sekali itu, itu dipanggil sebagai pandangan hadapan. Oh, PH. PH. Baik cikgu. Okey. So, di antara PH dengan pandangan PB. belakang uh -huh. dia ada pandangan antara so kita labelkan semua so kita labelkan mhm uh -huh. okey yang ni pun jangan lupa sebab apa uh -huh. ingat ya kat titik C kemudian kita ada titik G okay. ada dua bacaan Ah, uh -huh. uh, tapi kita labelkan siap-siap supaya kita tak keliru Betul. dekat mana kita nak letak nilai uh -huh. okey contoh kita ambil satu pandangan belakang baik cikgu a uh, 1.700 kita nak letak kat mana fizik? Letak kat mana cikgu? Ni, 1.770 kita nak letak dekat pembukaan ukur aras jadual ni. Baik, letak kat pandangan belakang, cikgu. Kolom yang pertama. Yes. So betul, kita kena letak dekat ikut mm -hmm. kita dah label. So apa masalah dia? Kotak yang pertama ya, dia. Ya, kita dah. ikut label kotak tu. Baik. Seterusnya, pandangan antara kita tak boleh selari. Mm -hmm. Kalau selari dekat sini bermakna ada dua bacaan. Mm -hmm. Ada dua bacaan ke? Tak ada. Tak ada. Hanya ada satu bacaan satu, bermakna ini dia akan berada pada yang berturut set, turun sebelah orang kata apa mm -hmm. di bahagian pandangan belakang di bawah dia oh baik itu saja berturut je kita ikut je arahan ni mm -hmm. okey sekarang kita tengok dekat titik C ada dua bacaan baik ada dulu. dua nilai mhm mm okey dekat titik C ada dua nilai mm -hmm. bermakna satu pandangan belakang mm -hmm. untuk permulaan Kemudian, dia mesti ada pandangan akhir. Ingat, saya dah bezakan dia punya warna. Oh, jadi warna ni pun berbeza, cikgu, ya? Ya, kita ini untuk, mm -hmm. untuk nak bagi murid faham. Mm -hmm. Tapi menyenangkan kita. Waktu exam tak perlu nak kala-kala. Kita buang masa, kan? Betul, cikgu. Okey, mm -hmm. so ini nak menjelaskan. Okey, kalaulah dekat sini, mm -hmm. ada dua bacaan dekat titik C. Mm -hmm. Okey, ada pandangan hadapan dan ada pandangan belakang. Mm. Okey, nampak? ada pandangan hadapan dan uh -huh. ada pandangan belakang, belakang. Dekat mana? Titik C. C. Okey. Jangan silap. Bila kita silap, kita akan susah untuk mengisi naik turun dan aras laras. Okey. Baik. Dah selesai sini. Baik. Go. Kita nak kira macam mana naik macam mana turun, macam mana aras uh -huh. laras. Okey. Naik ini, kamu kena ingat ya. Kalau katakan saya menghadap uh, uh, jadual ini menghadap belakang saya. Uh -huh. Okey. 1.700 dia akan tolak ada orang dekat bawah dia tak? Ada cikgu. Tak ada. Maknanya tak dia tak akan ada. tolak orang bawah sebelah kiri. Kiri. Ya, Baik maknanya dia akan tolak 1.18. Hmm. Okey fizik. Congak 1.7 tolak 1.18. Nilai positif ke nilai negatif? Saya rasa nilai positif cikgu. Nilai positif hmm. sebab hmm. dia akan berada pada kedudukan kolom hmm. naik. Naik. Jika. Nilai positif. Baik cikgu. Okey kita akan tambah. Kemudian 1.18 kita congak lagi. Hmm. Tolak yang belah bawah dia. Oh, ada orang dekat bawah dia. Oh, baik. Bermana kita tolak nilai positif ke nilai negatif? Nilai negatif itu. Dia akan berada pada hmm. kolom 0.5. jadi 5, saya simbolkan tambah dan tolak. Baik. Okey. Dan seterusnya. Kemudian aras laras 11.050 ni hmm. dekat soalan ataupun dekat Buku ataupun latihan dah ada. Jadi, kita letak saja dekat sini. Mm -hmm. Okey, kenapa warna biru? Sebab dia berada pada kolom naik. Naik, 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 tambah. Mm -hmm. Maknanya, 11.050 akan tambah dengan 0.52. Dapat jawapan, kita letak dekat sini. Okey, 11.570. Seterusnya, mm -hmm. dia nak tolak ada dekat naik lah? tak ada. Jadi, tak ada dia juga. ada dekat turun maknanya hmm. dia kena tolak. Hmm. Siapa yang ada dekat naik dia tambah. Hmm. Siapa yang ada dekat turun dia to, tolak tolak sahaja. So tolak dia dapat 10.980. Hmm, Jadi maknanya dia berturut. Kalau hmm. silap ni dekat sini silap tolak hmm. bermakna semua ni salah. Oh silap Itul. sikit dia. Silap sikit sahaja. Mhm. Okey. So kita. kita dah selesai untuk yang ni, kita akan ada semakan animatik. Okey semakan aritmetik jumlah pandangan belakang okay? yang mana jumlah pandangan belakang ada tiga bacaan kita jumlah tak payah nak buat congak-congak tulis atas kertas tak ada guna kalkulator mmh -hmm. okey so jumlahkan pandangan belakang jumlahkan pandangan hadapan mm -hmm. kemudian kita tolak akan dapat negatif 3.086 baru satu nilai kita dapat seterusnya mm -hmm. jumlahkan bahagian naik ada berapa je bacaan? Tiga sahaja. Bila tiga bacaan, sikitlah nak tambah tak ada masalah kan? Betul, cikgu. Jumlah kan? Turun. Bila mm -hmm. kita jumlahkan turun, kita tolak jumlah naik, tolak jumlah turun. Mm -hmm. Dia akan dapat negatif 3.086. Sama tak? Sama. Sama, cikgu. Dia mesti tak boleh buat dua lah kita mm -hmm. kena. Tiga. Bila tiga baru kita dapat benda tu tepat. Betul, cikgu. Okey, so yang last sekali aras laras yang terakhir, mm uh -hmm. -huh. last kali yang kita kira aras laras tu, kita akan tolak dengan batu aras satu. Oh. Jawapannya dapat sama juga. Maknanya ya? betul kamu punya pengiraan pembukuan ukur aras. Uh -huh. Okey. Seterusnya, baik cikgu. Ralat sebenar, ah yang ni yang paling penting ni nak tahu kita punya bacaan kita ni, uh -huh. pembukuan kita ni, kerja lapangan kita ni betul atau tidak. -hmm. Uh -huh. Ralat sebenar batu aras dua dekat uh -huh. soalan ataupun dekat kolom ni dia dah tulis tolak dengan aras laras yang terakhir. Mhm. Uh -huh. okay. dia akan dapat jawapan 0.05. Belum habis lagi sebab kita ada rumus untuk mengesahkan. Mhm. Uh -huh. okay, ralat yang paling maksimum. Kalau lebih daripada tu, pembukuan ni dikira salah. Salah dan kena buat semula. Baik juga. okay So dia ada rumus dia dalam buku teks. Uh -huh. Okey, kita masukkan nilai mana datang kosong dua empat ini datang daripada dua ratus empat puluh dua ratus empat puluh ni datang daripada mana pula? Jarak. jarak jarak ah jarak keseluruhan yang kita ambil. Uh -huh. Okey, so bila kita kira kosong poin kosong enam itu had yang paling maksimum. Bila had yang paling maksimum kita punya alamat 0.05 masih lagi dibenarkan. Mm -hmm. Kena nyatakan dalam soalan. Okey, ralat yang dibenarkan adalah 0.06. Mm -hmm. Okey, ralat yang kita dapat adalah 0.05. Okey. Mm -hmm. So, dibenarkan. Maksudnya betul lah kita punya pembukaan. Baik cikgu. Okey. Mm -hmm. Kita tengok soalan tiga. Okey, Raja 5 menunjukkan kedudukan staf dan arat laras bagi kerja ukur aras, ada gambar raja, lengkapkan jadual dua. Ada siapa nak jawab? Ha, siapa nak jawab? Angkat tangan, kawan-kawan. Saya, cikgu. Okay, silakan. Okey, Okey, okay, jawapan pertama ialah pandangan yang belakang ditolakkan dengan pandangan antara. Kita akan dapat 0.340. Disebabkan dia positif, kita akan letak dia di, di kolom Jawapan yang kedua ialah 87.340 uh -huh. kita boleh dapat 87.340 ni sebab alas-alas yang pertama ditolak ditambahkan dengan 0.340 kita akan okay. dapat jawapan yang tersebut okay. betul betul Okay untuk yang ketiga pula pandangan antara ditolakkan dengan pandangan hadapan uh -huh. kita akan dapat negatif disebabkan negatif kita akan letakkan di kolom turun jadi so, kita akan dapat 1.5 1.050 uh, itu untuk jawapan dia uh, untuk aras daras pula kita akan ambil 87340 tadi ditolakkan dengan turun kita akan dapat 86.290 okey wow. sangat hebat jawapan daripada Afiq Akif okey cerita dia betul okey kedudukan dia satu ya hati-hati dengan markah markah ada berapa empat markah Okay? Jangan gata-gata tengok Alamak banyak kotak kosong lah nak kena isi hmm. Semua pakat tulis nombor Aha. Ah, Tak perlu Hanya empat saja kotak yang perlu diisi, diisi. nombor Baik cikgu okay. Aha. Selepas ini kita akan uh, belajar dengan lebih mendalam lagi Tentang asas kelestarian pembinaan lestari ini Kita rehat seketika kita kembali Selepas ini di Didik TV KPM TV KPM. Ya, selamat kami menonton uh, Sukses SPM 2021 Asas Kelestarian Pembinaan Lestari Bertemankan Abang Fizi dan juga Cikgu Muhammad Adib uh, Cik Hasnan daripada SMK Taman Tasik Taiping Perak. Silakan Cikgu sambung uh, dengan soalan-soalan contoh. Okey, so kita dah habis ke ukur aras. Hmm. So kita masuk soalan nombor empat, masih lagi soalan contoh bahagian A. Okey nyatakan dua kaedah uji tanah pada peringkat pra peminaan hmm. Okey. Ada siapa? Siapa, siapa nak jawab, jawab silakan tangan. Kawan-kawan. Okay. Baik silakan. Aizat silakan. Jawab. Okey a jawapan dia ialah ujian proba making dan ujian ayakan tanah. Okey, ujian proba making dan ujian ayakan tanah. Ayakan tanah. Hmm. Okey so Betul dan kita buat ulang kaji sikit apa Baik, itu jago. ujian proba mekingtos. Ha, saya pun tertanya cikgu. Okey, mm -hmm. tujuan dia ujian ni mm -hmm. untuk mendapatkan nilai keupayaan galas tanah. Baik, Maksud jago. nilai keupayaan galas tanah ni mm -hmm. kemampuan tanah itu men menerima beban daripada mm -hmm. permukaan tanah dengan dalam tanah. Mm -hmm. Okey, sebab tanah kita berbeza-beza. Betul, ada okay. tanah gambut, ada tanah gambut, mm -hmm. tanah paya Betul. jadi dia ada cara pembinaan asas struktur bangunan yang sesuai nanti. Baik cikgu. Okey, kemudian kita ada ujian ayakan tanah uh -huh. untuk menentukan jenis tanah berdasarkan pada saiz tanah. Okey? Hmm. So, kita pergi soalan nombor lima. Baik. Nyatakan tiga sifat utama konkrit. Tiga markah masih lagi nyatakan. Ha, siapa nak jawab ni? Siapa ini? nak jawab? Angkat tangan. Saya nak jawab cikgu. Okay. Baik, Yasin, silakan. Okey, yang pertama kebolehan kerjaan. Okey. Yang kedua kekuatan dan yang ketiga pengembangan dan pengecutan. Okey, kita tengoklah. Dia ada empat jawapan, tapi dia mm. hanya minta tiga. Tiga saja sebab tiga mm. markah. So dia buat keboleh kerjaan, jawapan betul. Betul. Kekuatan dapat satu markah. Mm -hmm. Kemudian pengembangan dan pengecutan satu markah dan mm -hmm. ada satu jawapan tambahan, mm -hmm. iaitu ketahanan laksakan. Baik. Okey. Dan saya bagi satu tips, mm -hmm. jangan uh, buat jawapan seperti, uh, seperti ini ya. Okey, jawapan pertama keboleh kerjaan. Mm -hmm. Okey, jawapan kedua dia ambil pengembangan. Mm -hmm. Jawapan yang ketiga dia ambil pengecutan. Okey. Baik cikgu. Agak-agak berapa markah boleh dapat? Hmm, saya rasa dapat uh, dua markah saja cikgu. markah saja mm -hmm. sebab pengembangan dan pengecutan dalam satu tajuk yang sama. Ah, uh, so hati-hati dekat situ. Mm -hmm. Dan satu lagi bila kata pelajar, oh sorry, murid ni tidak uh, yakin dengan jawapan dia. Uhum. Bila tidak yakin dia nak buat satu lagi tambahan jawapan. Aha. Boleh tulis di bahagian bawah. Tak oh. perlulah nak buat nombor berapa ke, huruf apa ke, just tulis saja dekat bawah. Jadi uh, pengembangan mesti ada pengecutan. Ya, pengembangan hmm. dan pengecutan adalah sama, sama. Mm -hmm. Ingat yang tu. Okey, apa-apa tajuk pun nanti kalau Baik. ada dua dibagi kepada dua, mm -hmm. aa, jangan kata-kata nak buat asing-asing. Ah, -asing. okey. Dan kita buat ulang kaji sikit. Baik, Apa jago. itu konkrit? Mm -hmm. Konkrit itu adalah campuran antara simen, okey, batu bau halus, batu mm -hmm. bau kasar dan air. air. Okey, dia ada nisbah yang tertentu. Mm -hmm. Okey dan batu bau halus ni kalau kita tengok gambar ni ni adalah apa dia apa dia, fizil pasir Pas, pasir je ha pasir oh <laughs> memang teping sungguh oh ya yeah, betul ibu. oh ialah orang teping kan <laughs> no okey baik je lah ni dia ni oh dah keluar lah, dah No. okey batu bau halus iaitu pasir okay. kemudian dia ada batu bau kasar iaitu batu kelikik uh -huh. okey dan ada dua simen dengan air ni adalah satu bahan pengikat dia macam gam mmh uh -huh. okey dan kita dah baca tadi sifat utama Kongkrit ada empat dan tiga benda ni faktor yang mempengaruhi kekuatan konkrit itu. Ah. Yang pertama kaedah penyediaan kita. Uh -huh. Kalau kaedah penyediaan ni cerita tentang nisbah konkrit uh -huh. kita. Kalau yang biasa murid-murid dia belajar dia ada nisbah satu, nisbah dua, nisbah empat uh -huh. itu yang paling biasa, popular. Itu Sebenarnya ingat. dia ada satu, nisbah tiga, nisbah enam, uh -huh. dia ada banyak lagi tapi bergantung kepada kegunaan itu pada struktur bahagian mana. Faham ha. dulu. Kemudian kita pergi kepada faktor yang seterusnya adalah bahan. Uh -huh. Bahan ini okay, saya ambil satu saja, batu bau kasar. Batu uh -huh. bau kasar itu dia tak boleh terlampau bulat, tak boleh licin. Uh -huh. dia, dia mesti kasar dia segi kasar. Kalau tidak macam mana dia nak ikat kan? Mhm. Uh ha. -huh. Uh -huh. okay, bahan memaing, memainkan peranan penting. Termasuk juga dengan air. Air uh -huh. mesti bersih betul uh, dia boleh sebut air mutlak tak ada masalah Aha. boleh sebut tapi oh dia panjang sikit lah nanti kan uh -huh. dia tulis air bersih sahaja betul. tak perlu pakai air longkang uh -huh. tak perlu pakai air yang ni kita takut ada bahan-bahan lain uh -huh. okey dan seterusnya pengawetan oh. okey pengawetan ini okey dia ada satu lagi dia punya keyword dia adalah curing proses curing kita curing cikgu curing K u r i n g g kita nak merawat konkrit itu Hmm. Okey, ada sebab dia. Okey. Next, kita pergi kepada soalan nombor 6. Baik. Rajah 2 menunjukkan tiga jenis runtuhan konkrit dalam ujian penurunan. Mm -hmm. Namakan jenis penurunan itu pada petak yang disediakan. Ha. Siapa? Siapa nak jawab? Sila angkat tangan, kawan-kawan. Afif, ha. silakan. Afif. Petak pertama ialah runtuh, mm -hmm. petak kedua adalah sebenar dan petak ketiga ricik Okey, petak pertama runtuh, mm -hmm. petak kedua sebenar sebenar hmm. dan yang ketiga adalah rinci. rinci. Okey, betul. Hmm. Dan apa itu ujian penurunan? Ha, kita apa kalau, dia itu cikgu? Kalau dalam uh, kejuruteraan awam kita hmm. panggil sebagai slam test. Hmm. Okey, menentukan keboleh kerjaan konkrit dan dilakukan di tapak bina bukan di dekat makmal ke apa. Hmm. Okey, di tapak bina untuk mengekalkan bancuhan kita tu betul atau tidak. Hmm. Dan apa itu keboleh kerjaan? Ha. Saya bagi satu analogi ya. Contoh Baik saya jika. ambil tepung, uh -huh. saya ambil air sikit saja saya letak dalam tepung tu. Uh -huh. Kemudian saya gaul. Bila saya gaul, apa akan jadi? Berketul-ketul cikgu. Berketul-ketul susah nak kerja kan? Uh -huh. Ha tu jika. perkataan dia keboleh Kerjaan Kita nak kerjakan konkrit itu. Uh -huh. Maknanya dia mesti bermain dengan nisbah air simen. Yang cukup, yang cukup yang sesuai 0.4 hingga 0.6. Uh -huh. Okey? Seterusnya ...kita pergi kepada topik yang seterusnya iaitu peringkat pembinaan. Mm -hmm. Ada empat subtopik dan murid perlu tahu, perlu boleh menerangkan... Mm -hmm. ...boleh mengkategorikan, mempertimbangkan dan menjustifikasikan kerja tanah. Okay? Dan menentukan substruktur yang sesuai berdasarkan jenis bangunan. Okay. Baik, Dalam ulang kaji kali ini, peringkat mm -hmm. pembinaan terbahagi kepada... Dua. Yang pertama adalah pembinaan struktur bangunan. Baik. Satu lagi adalah kelengkapan kemudahan. Uh -huh. Okey. Dalam pembinaan struktur bangunan ada tiga topik. Satu, kerja tanah. Uh -huh. Pembinaan sub struktur, uh -huh. pembinaan super struktur. Selesai di sini. Okey. Uh -huh. Seterusnya kita pergi kepada kelengkapan kemudahan, uh -huh. ada empat sistem bila dah nak nak siap rumah. Uh -huh. So sistem ini diperlukan. Perpaipan, elektrik, perhubungan dan last sekali adalah sistem pengudaraan. pengudaraan. Mm -hmm. Okey, kita pergi pada soalan nombor tujuh. Baik. Raja satu menunjukkan pandangan kereta rentas sebuah bangunan. Okey, ada raja, ada bangunan, kemudian dia ada buat satu lagi label iaitu B. Mm -hmm. Okey, namakan. Okey, dia nak nama saja. Namakan bahagian berlabel A, dan namakan bahagian berlabel B. B. Siapa nak jawab? Angkat tangan kawan-kawan okay. murid. Saya cikgu. Okey Afiq, silakan. Saya cikgu. Hmm. bahagian A superstruktur, hmm. bahagian B substruktur. Okey, bahagian A super uh -huh. bahagian B, sub superstruktur, okay. bahagian, super, uh, super uh -huh. bahagian B sub struktur. Struktur kita tengok eh. Ya. Okey. Ya, dua markah untuk Afiq. Terbaik ah. Syabas. Okay substruktur ini uh -huh. adalah mm pembinaan daripada permukaan ke dalam tanah. Uh -huh, uh -huh. itu dinamakan substruktur. Struktur. Kalau pembinaan daripada permukaan tanah ke atas, itu dipanggil sebagai super superstruktur. Struktur. Maknanya kalau nak buat bumbung, dia di bawah bahagian siapa? Superstruktur. Uh -huh. Baik okay. juga. Okey, tingkap bahagian siapa? Superstruktur. Super Tapi kalau substruktur, kalau kamu kita standard dalam asas kelestarian, kita uh -huh. belajar tentang asas bangunan. Uh -huh. Okey, kita buat ulang kaji. Apa itu substrut Baik, cikgu. Okey, terbahagi kepada dua. Asas cetek dan mm. asas... Dalam. Dalam. Okey, dalam asas cetek, ada mm -hmm. tiga as jenis asas. Okey. Yang pertama, asas pet yang biasa digunakan. Okey. Kemudian, kita ada asas jalur mm -hmm. dan asas rakit. Okey, asas jalur ada berapa? Siapa nak jawab? Ha, siapa nak jawab? Asas jalur ada berapa? Okey, Jelan. Silakan. Asas jalur ada tiga. Okey. Mm -hmm. Okey. Yang pertama jalur lebar, jalur dalam dan jalur biasa. Jalur biasa. Pandai lah. Okey, ha. nice. Okey, kita pergi kepada asas rakit. Baik. Asas rakit ada dua atau tiga? Ha, siapa nak jawab ni? Siapa, siapa nak jawab? Boleh, siapa boleh tolong saya? Okey, Mei. Silakan Mei. Ada tiga. Ada tiga. Okey. Okay. Yeah. Yang pertama Bapak Padu. yang pertama bapak. bapak Padu. Bapak Padu. Yang kedua. Yang kedua Rasuk dan Papa. Rasuk bapak. dan Papa dannya ketiga, Bersel. Berse bapak, oh. padu, senang bapak padu, senang nak ingat. Bapak padu senang nak ingat. Okey. Ah, memang senang nak ingat. Baik. Okey, next kita pergi kepada asas dalam iaitu asas cerucuk. Mm -hmm. Asas cerucuk dia bukan kira satu ya. Dia ada ada berapa? Dua ke tiga? Ha, ada berapa kawan-kawan? Kawan-kawan siapa nak jawab angkat tangan? Asas cerucuk. Asas cerucuk? Cis, semua buat tak tahu, semua buat oh, tak semua. tahu. Okey. Ha, Cik. Cik. Okay. Silakan, Fik. Asal cerucuk ada dua. Ibu. Baik. Ada dua. Ah uh, cucuk galas hujung dengan geseran. Okey, galas hujung hmm. dengan galas geseran. geseran. Galas hujung ni selagi dia masukkan cerucuk ke dalam tanah, hmm. selagi dia boleh masuk sampai kita dah, dah berapa berapa banyak batang kita dah masukkan hmm. sehingga tak boleh masuk itu namanya galas hujung. Hmm. Kalau geseran ni dia ma macam uh, orang kata apa masukkan satu atakat uh, tu je. Maksudnya permukaan asas itu dia akan orang kata apa uh, dalam dalam tanah tu dia akan menampung berat mm -hmm. bangunan itu. Oh. Tapi kena ingat ya, asas cerucuk ini bukan Kalau kita nak buat bangunan, mm -hmm. okey, bukan asas cerucuk saja kita guna. Di atasnya kita panggil sebagai bila bila dah, dah asas cerucuk tu nanti, mm -hmm. okey, dah tak boleh masuk kita pakai galas hujung, mm -hmm. okey, di atas ni kita panggil sebagai pile cap. Pile cap cikgu Pile itu adalah cerucuk, cap tu adalah penutup. Hmm, penutup cerucuk. Ya, dan penutup cerucuk kita boleh guna mm -hmm. asas pad. Kita boleh guna asas jalo. Kita boleh guna asas rakit, cikgu. Okay. Ya, tapi mm. perkataan yang paling penting adalah pile cap. Mm hmm. Okey, untuk mengukuhkan substruktur dia, Substruktur Struktur jikgu, ya? itu asas bangunan itu. Baik. Mm -hmm. Okey, so kita pergi kepada ulang kaji sikit kerosakan struktur konkrit. Oh, okay. ini dia contoh kerosakan, cikgu ya. Ada tiga jenis Uh, gambar yang uh -huh. menunjukkan kerosakan pada struktur konkrit okey yang pertama ni gambar ni menunjukkan lantai atas oh kita dekat koridor bawah Baik. kita tengok lantai atas okey boleh nampak apa ni tetulang besi jaring besi sampai terkopek dia punya konkrit dia ini bahaya cikgu ya oh ini bahaya sangat-sangat sangat bahaya sebab apa inilah yang mempengaruhi kekuatan sesebuah struktur uh -huh. okey pada bahagian B ni bukan kat negara kitalah mm -hmm. okey Ini nampak gaya si. pun negara luar negara cikgu. luar ni mm -hmm. okey bila baik dia buka salju. kotak acuan baik, cikgu. bila dia buka kotak acuan ni mm -hmm. konkrit telah mengeras mm -hmm. okey kita panggil konkrit konkrit keras mm -hmm. okey ada yang tak memenuhi dia ada sebab dia kenapa? tak buat sesuatu benda kenapa cikgu selepas ini saya akan cerita ha. baik okey kemudian Okey, tengok dia buka. Okey, nampak tertulang besi. Ha, yang ini satu cara je ya, nak pulih balik mudah ya, Pecahkan balik. Oh. Itu je. Itu kerugian cikgu. Ya, yeah, yang Dah tu kita rugi. kena hati-hati bila kita buat pembinaan. Ya, mm -hmm. okey, okay, jangan ada kerugian. Betul. Okey, seterusnya yang C. Yang ini biasa kita lihat dekat rumah. Mhm. Mm okey, selalunya dekat lantai, dekat dinding. Agak-agak mm -hmm. apa sebab? Saya rasa bancuhan air terlalu banyak cikgu. Air terlalu banyak. Okey, mungkin mm -hmm. okay. boleh terima. Ada lagi? Mungkin tanah uh, dekat rumah dia tu, tiba-tiba pula. Oh, tak apa tak apa tak apa. Uh, tanah dekat rumah dia tu uh, tanah gambut cikgu. Ya, dia tak buat proses kerja tanah yang betul. Hmm. Dia tak buat apa nama kita uh, tambah, hmm. kita ratakan, kita hmm. buat pembersihan, okay. Dan satu lagi C ni, okay. dia nampak retak ni adalah satu sebab perkataan tak buat proses curing. Oh. Uh, dia tak buat pengawitan. Okey. Hmm. Bila dia tak buat pengawitan, dia bila konkrit ni dia keluarkan uh, dia jenis yang kelembapan dia cepat keluar. Mm -hmm. Jadi kita nak menghalang benda tu cepat keluar. Bila mm -hmm. cepat keluar kita buat proses curing. Mhm. Mm Okey. So kita ulang kaji sedikit, baik punca. Mhm. Mm Okey. So cerita dia ada punca mm -hmm. macam mana kita nak mengatasi. Okey. Mm -hmm. So punca yang pertama saya boleh tukar-tukar uh, eh -tukar, bancuhan konkrit tidak tepat ataupun bancan konkrit kurang air. air cerita pasal punca saja dulu mm -hmm. okey so cara mengatasinya kita gunakan nisbah konkrit 1 nisbah 2 nisbah 4 ataupun kita guna nisbah air simen yang bersesuaian mm. tadi saya ada sebut nilai yang paling sesuai 0.4 hingga 0.6 Okey dan nampak tak ada satu perkataan supaya ini mm. ini adalah cara untuk kita menulis jawapan mm -hmm. nak dapatkan 1 1. Okey cara mengatasi ialah uh, bancuhan konkrit tidak tepat gunakan bancuhan yang tepat. Mm -hmm. Macam tak sesuai kita nak buat bagi markah dekat situ so Betul. kita cantikkan ayat itu supaya bancuhan konkrit lebih berkualiti mm -hmm. ataupun bancuhan konkrit itu mudah dikerjakan. dikerjakan. Okey, seterusnya punca yang kedua. Baik. Menggunakan bahan binaan yang tidak berkualiti. Ya. Okey. So, cara mengatasi, kita ambil satu saja sebab bahan binaan ini meluas. Okey, kita ambil satu. Baik. Uh, batu bau yang mengikut saiz dan bentuk yang bersegi. Uh -huh. kita nak mengatasi, kita tak boleh ambil yang licin. So, ayat seterusnya adalah supaya uh -huh. mendapatkan kualiti konkrit yang terbaik. Tambah. Memang terbaik penerangan daripada cikgu Adib kita. Kita beri rehat seketika, kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021 di TV KPM. Asas kelestarian, lestarian peminatan lestari itulah topik kita pada hari ini dan anda sedang menonton sukses SPM 2021 Bertemankan saya Fizi dan juga Cikgu Muhammad Adib. Ad ha ah, cikgu. Tadi kalau kita dah buat ulang kaji tentang punca dan juga cara mengatasinya dah ada dua. Uh -huh. Boleh sambung cikgu? Boleh ya. Eh? Silakan cikgu. Okey so kita sambung sikit lagi. Uh -huh. Okey so punca yang ketiga okey tadi kita tengok ada gambar ada tiga gambar kan Bingo. yang boleh nampak tertulang keluli tu rantai uh -huh. atas memasang tetulang ini punca ya hmm. memasang tetulang besi ataupun tetulang jari yang tidak mengikut jarak yang telah ditetapkan dan hmm. aturan dia hmm. so cara nak mengatasinya memasang ataupun menggunakan tetulang besi uh, tetulang besi yang sesuai dan tepat aturan dia ya, aturan juga. ini adalah jarak antara tetulang besi dengan tetulang besi yang besi. lain besi yang lain hmm. antara uh, orang kata apa, kotak acuan hmm ke tulang besi dia ada besi dia ada penjarak dekat situ mm -hmm. itu yang wajib tu okey so supaya apa okey supaya struktur konkrit dapat menerima beban bangunan, bangunan. okey punca yang keempat pembinaan ataupun pemasangan kotak acuan yang tidak kemas so mm -hmm. cara mengatasi perlu diikat dengan kemas mengikut spesifikasi yang dikendaki. Baik maksudnya ibu. kalau tiang tu ukuran macam ni kena ikutlah mm -hmm. okey supaya apa konkrit itu mengeras mengikut saiz yang ditetapkan dan dapat menerima beban. beban. Okey, punca yang kelima. Mm -hmm. Kaedah peletakan penuangan konkrit yang salah. Mm -hmm. Okey. Jadi cara mengatasi konkrit basah yang mm -hmm. ni belum mengeras ya. Baik. Perlu dituang tidak lebih tinggi dia 1.5 Meter. meter. Kalau tidak supaya apa dia kata sini? Uh -huh. Supaya tidak berlakunya pengasingan. Pengasingan, apa itu pengasingan? Uh -huh. Pemisahan batu bau daripada bahan ikat. Kita ada dua jenis batu bau, batu bau halus, uh -huh. batu bau kasar Ah, ha, sebab tu nanti kekuatan dia akan lemah. Uh -huh. Okey. Kemudian kita tengok ah punca yang keenam, cara peletakan konkrit yang tergopoh-gapah, kelangkabut. Uh -huh. Relax, sebenarnya konkrit basah cara mengatasi, ya perlu dituang dalam tempoh 30 minit. Lebih uh -huh. dia keraslah. Ha. Betul? Air dah air dah dah, dah keluar lah. mm -hmm. okay. Dan supaya pengerasan konkrit itu tidak terjejas. Maknanya dia cantik, matang. Mhm. Mm okay. Yang ketujuh, kotak acuan melekat dengan konkrit keras. Macam kita buat kek kalau tak sapu apa? Majrin. Dia akan melekat dengan acuan. Betul cikgu. So, ejen pelepasan disapu pada bahagian dalam. ...kotak acuan, acuan supaya tidak melekat dan mudah ...ditinggalkan, eh ditanggalkan, ditanggalkan. <laughs> ditinggalkan <laughs> memang tinggal terus kalau usak kan <laughs> dia kalau sakit hati tinggal <laughs> dia tinggal ya okey so punca yang kelapan iaitu Aha. pemadatan konkrit basah yang terlampau lama kita buat pemadatan uh -huh. vibration yang terlampau lama uh -huh. okey ataupun buat sekejap, eh. tak sampai 1 minit angkat uh -huh. uh, itu pun dia akan menyebabkan kelemahan pada konkrit so cara mengatasi dia uh -huh perlu dilakukan dengan masa yang mencukupi. Jadi syarat dia mm -hmm. supaya apa? mengelakkan daripada penjujuhan. Ini apabila buat proses pemadatan terlampau lama. Mm -hmm. Apa itu penjujuhan? Apa dia cikgu? Pemisahan air dan simen mm -hmm. daripada batu bawah yang menyebabkan kelemahan dalam konkrit. Mm -hmm. Air itu berada di atas. Mm -hmm. Yang lain-lain bahan dalam tu ada kat bawah. Ada kat bahagian bawah. Mm -hmm. So dia akan cepat rosak. Mm -hmm. Dia tak akan kuat, dia akan lemah. So ada keyword tadi pengasingan. Uh -huh. Kita ada penjujukan, ini uh -huh. keyword semua kalau disebut dia ada ni ya. Ada ada markahlah ya. kemudian uh -huh. punca yang kesembilan, okey, tempoh kotak acuan dibuka terlampau singkat. Uh -huh. So cara mengatasi dia kena ikut masa yang ditetapkan supaya apa? kekuatan konkrit itu dapat dicapai. dicapai. Punca yang ke-10 proses kuring tidak dilakukan dalam tempoh yang singkat. singkat. So kena kena buat proses curing dengan kaedah apa siraman ataupun menyapukan bahan uh -huh. kimia supaya kelembapan konkrit tidak hilang dengan cepat. So eh, itulah namanya curing. Hmm. Okey, pengawalan kandungan lembap kelembapan dan suhu konkrit selepas Diletak. diletakkan konkrit tu. Baik cikgu. Okey. So, soalan 8. Hmm. Rajah 3 menunjukkan gambaran bawah lantai atas yang mengalami kerosakan. Nyatakan kemungkinan yang menyebabkan kerosakan itu berlaku. Empat markah maksudnya ada empat perkara bercerita. Hmm. Siapa nak Siapa jawab? Siapa nak jawab? Kawan-kawan, sekolah menengah, yeah. Okay, tansi, may. silakan. Cepat, may. Ya. May. Silakan, may. Tama, may. May. Yang pertama, bacaan konkret kurang air. Mm -hmm. Okey. Yang kedua, kotak acuan melekat dengan konkret keras. Okey. Yang ketiga, memasang tulang besi yang tidak mengikut jarak dan aturan yang telah ditetapkan. Ya. Yeah. yang keempat, pembinaan kotak acuan yang tidak kemas. Ah. Ha. Sebab gambar tadi adalah gambar lantai atas, kan? Mm -hmm. Okay, kita tengok jawapan dia. Betul. Tak ada bisa. empat markah. Empat markah dapat. Mm -hmm. Okey, dalam ini contoh soalan uh, soalan, soalan contoh bagi Bahagian B. Baik juga. Okey, dia minta empat markah. Mm -hmm. Kamu bagi lebih pun tak ada masalah apa. Mm -hmm. ha, kita backup. So, satu lagi saya backupkan untuk dia. Pemerhatian konkrit basah terlampau lama dan tidak... Mencukupi. Mencukupi. Okey, next. Kita pergi soalan B. Terangkan kaedah yang terbaik bagi mengatasi kerosakan itu. Siapa nak jawab? Kawan-kawan silang kat tangan. Baik. Okay. Ilan. Ilan Hakimi yang pertama nisbah air bersesuaian supaya bancuhan konkrit mudah dikerjakan okay. yang kedua ejen pelepasan disapu pada bahagian kotak acuan supaya tidak melekat dan mudah ditanggalkan mm -hmm. yang ketiga pula kita memasang tertul tertulang besi dengan aturan yang tepat dengan menggunakan penjarak supaya struktur itu dapat menerima beban bangunan dan tertulang besi tidak akan kelihatan Oh. Dan yang keempat, Baik. Kotak acuan perlu diikat dengan kemas uh -huh. supaya konkrit mengeras ikut mengikut saiz yang ditetapkan dan dapat menerima beban dengan sepenuhnya. Okey, itu dia. So, kita tengok ah. Ha? Uh mhm. -huh. Lapan markah. So, dia kena relate dengan soalan A tadi. Baik. Okey, bila kita relate, uh -huh. kita kena ceritalah tadi sebab apa. Uh -huh. So, macam mana nak mengatasi nisbah air simen yang bersesuaian Sesuaya. supaya supaya ha. ha kita tambah ayat yang warna hijau pula bantuan konkrit mudah dikerjakan dikerjakan cikgu ya kita tambah sikit apa ha. susah ha. kita buat dikerjakan, dikerjakan. okey seterusnya ejen pelepasan disapu pada bahagian dalam kotak acuan maknanya kita boleh sapu minyak uh -huh. okey minyak hitam cat minyak pun uh -huh. boleh tak ada masalah supaya uh -huh. tidak melekat dan mudah ditanggalkan okey yang ketiga memasang tetulang besi dengan aturan yang tepat dalam kurungan menggunakan penjarak. Uh -huh. Okey penjarak ni nak memisahkan kotak acuan uh -huh. dengan tetulang besi. Kalau tidak tetulang besi itu kena kotak acuan. Baik Bila buka kotak acuan nampak apa? Nampak besi. Ya. Yeah. Uh -huh. Dan itu kita tak nak sebab itu kita letak penjarak. Penjara. Okey. Seterusnya kita uh, kotak acuan perlu diikat dengan kemas. Diikat ni dipaku. Ah jangan ikat dengan tali. Okey. So supaya apa? Konkret mengeras uh -huh. mengikut saiz yang ditetapkan dan dapat menerima beban yang dikenaki. Alhamdulillah kita okay. harapkan aa, segala penerangan yang pun cikgu Adik berikan dapat membantu calon-calon kita untuk mendapat A dalam aa, asas kelestarian pembinaan lestari ini cikgu ya. Cikgu satu kata-kata khas kepada semua penonton-penonton sukses Didik TV KPM silakan cikgu. Okey bismillahirrahmanirrahim. Kalau jika ada salah dan silap itu daripada saya ya. yang baik, itu daripada Allah. Mhm. Uh -huh. So kamu semua murid-murid SPM 2021 ni adalah insan terpilih uh -huh. yang mengambil masa yang lama untuk belajar untuk GSPM 2021. Uh -huh. Insya-Allah benda ni akan dimudahkan urusan. Amin. Itu saja buat sehabis baik nanti. Insya-Allah. Terima kasih kepada Cikgu Adib daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Tasik Taiping dan terima kasih kepada uh, kawan-kawan busy yang ada dekat rumah yang sudi menonton sukses SPM 2021. Jaga diri baik-baik. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye-bye.